subjek matematik. Pada hari ini, saya akan kongsikan kepada kamu semua cara mudah untuk kita tukarkan unit, iaitu unit panjang. Okay, langkah yang perlu kamu tahu untuk menukar unit panjang adalah, yang pertama sekali, kamu perlu tahu hubungan antara unit. Apakah itu hubungan antara unit? Hubungan antara unit itu ialah seperti ini. 1 cm bersamaan dengan 10 mm. 1 meter bersamaan dengan 100 cm. Okey, benda ni kita panggil hubungan antara unit. Ini semua kamu perlu ingat dan hafal. Bila kamu dah ingat dan hafal benda ni, mudahlah untuk kamu menjawab soalan tukar unit. Okay, lepas ni saya akan tunjukkan kepada kamu macam mana cara untuk kita tukarkan unit. Okey, sekarang saya akan tunjukkan cara macam mana kita nak tukarkan unit. Okey, boleh lihat di sini. 1 cm bersamaan dengan 10 mm. Okey, daripada sentimeter kita nak tukarkan kepada mm. Okey, tengok daripada 1 nak ke 10. 1 jadi 10. Kita buat anak panah. Okey, bila 1 jadi 10 kita kena guna operasi apa? Mestilah guna operasi darab. Kita kena darab 10. Okey, daripada mm nak ke sentimeter, daripada 10 ke 1 kita nak guna operasi apa? Mestilah operasi bahagi 10. Okey, bila kita dah tahu benda ni, sekarang kita tengok pula contoh soalan. Okey, 59 cm sama dengan berapa mm? Okey, daripada sentimeter kita nak ke mm. Okey, cuba tengok balik. Sentimeter nak ke mm kita kena buat apa? Kena darab 10. Jadi, kita kena ambil 59 kena darabkan dengan 10. Okey, 59 darab 10 dapat berapa? Tengok ada berapa sifar? Ada 1 sifar. Jadi jawapan ni adalah 590. Bila ada 1 sifar, kita kena tambah 1 sifar kat belakang. Mudahkan untuk kita tukar unit? Terdapat banyak lagi yang ingin saya kongsikan dengan kamu semua. Jadi, tunggu apa lagi? Marilah sertai Raudah Online School.